Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Zahid Gupas episod diserang pengkhianatan pengampunan Najib. Sejak memimpin UMNO pada 2018 dan mengekalkan jawatan sehingga pemilihan parti Ogos lalu, pelbagai peristiwa, episod hitam putih serta cabaran diharungi Dato' Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Selepas UMNO BN kecundang pada PRU 14 5 tahun lalu, ahli Parlimen Bagan Datuk ini boleh dikatakan Presiden UMNO yang paling banyak berdepan tekanan dari sudut politik, pentadbiran dan perundangan. Zahid berkata UMNO sudah buat keputusan dalam MKT dan Perhimpunan Agung berhubung permohonan pengampunan Najib. Dalam hal ini, kuasa penentu adalah Yang di-Pertuan Agong. Memorandum sudah diserahkan kepada Tuanku dan lembaga pengampunan. Kita tak boleh memaksa, tapi kita sudah berusaha.